Melayu. Campur-campur. Ni ya. Okey, sebab bahasa Melayu saya tak berapa sama dengan bahasa Melayu. Yang di Sabah ni sebab ada lain sikit. Kalau tak faham, tolong bagi tahu. Okey. Okay. Nama saya Beh. Saya dari KL, Kuala Lumpur. Okey. So, terima kasih sebab sudi datang hari ini. Okey. Sesiapa yang ada bulu rabbit? You have rabbit? Ada? Okey, bagus. Thank you. Banyak ke sikit? Satu, dua, empat? You? Ada berapa rabbit? Dua. Lama tak? Sudah lama? Setahun. Okey. So, sekarang you ada buku tu? Ada? Bagi tahu macam mana kamu pilih satu rabbit yang sehat. Okey. Lepas tu macam mana nak bagi makan apa, apa yang boleh bagi makan, apa yang tak boleh bagi makan. Okey. Dan juga rabbit behavior. Rabbit tu datang keliling dia punya kaki, apa maksud dia? Rabbit tu dia hentak kaki, apa maksud dia? Okey. Okey, come. Kita start hari ini dulu. Rabbit punya lifespan. Tahu dah berapa tahun lebih kurang? Lebih kurang 8 hingga 10 tahun. Okey? Lepas tu, rabbit yang kebanyakannya lah. Rabbit bawa umur 6 bulan. Kita anggap sebagai junior ataupun remaja. Okey? Lebih daripada 6 bulan ke atas, baru kita panggil dia dewasa. Okey. So, you ada bagi air kan? Pakai air apa? Suling. Air suling? Ya, yang kita pus lah. Oh, bagus. Bagi saya bagi iPad saja. Okey, actually as long as air tu, every day you tukar baru fresh punya, that's okay already. Okey? Tak semesti nak masak ke, nak UV treatment ke, nak filter. Kalau boleh, lagi baguslah. Kalau tak boleh, pakai air pipe biasa pun sudah lah. Okey? No problem. Nah, untuk pellet. Makanan pellet. Okey? So, pellet ada banyak jenis. Ada yang ada buah-buahan, ada yang ada sayur-sayuran, ada yang warna orange, ada yang warna hijau, ada yang warna coklat biasa. Okey. So, kalau boleh you pilih itu makanan tu, pusing belakang packaging, tengok dia punya ingredient apa yang dia guna. Okey. Kalau you kena ambil hati ialah ini. Dia tulis jagung ataupun corn, C-O-R-N, corn, jagung ataupun maize, M-A-I-Z-E. Okey, sebab ada study yang dapati rabbit kalau dia makan itu jagung yang banyak, dia akan menyebabkan dia punya perut jadi ada gas buncit nanti, bloated. Kalau rabbit tu ada gas, rabbit tu akan hilang selera tak nak makan. Tak nak makan dia rasa sakit. Ada study dia tunjuklah. Okey, tak semestinya semua rabbit pun tak boleh makan jagung. Tapi kalau boleh elak, elakkan je lah. Yang kedua, kamu kena berhati-hati ialah ini. Makanan dalam tu dia ada campur macam sunflower seed. Kan pernah tengok makanan campur ada banyak benda kan? Okey, bila ada campur-campuran ni, ada satu keburukan dia ialah rabbit tu akan pilih. Dia akan makan kuaci ataupun jagung dulu. Lepas tu dia tinggal yang itu pellet yang banyak fiber punya, dia tak nak makan. So, nanti you buang, you isi semula. Isi semula, rabbit buat benda yang sama. Pilih kuaci, pilih jagung. Pellet yang high fiber, dia tak nak makan. So, lama kelamaan, dia punya makanan memang tak seimbang. Okay? So, kena take care ini. Corn, jagung, dengan itu campur-campuran tu. Okay? Boleh? Okey, di sana saya dah bagi tahu lah. You pilih concentrate pellet lebih baik daripada campuran lah.
dan rabbit. Alfalfa hay kan? You perlu rabbit ada bagi hay makan? Ada bagi hay? Okay, hay ada banyak jenis kan? Right. So actually ada banyak lagi jenis. Huh? Yeah. Masih bagi hay apa sekarang? Bagi rabbit ya? Alfalfa. Masih alfalfa lagi? Dia pregnant dan dia beranak. Oh, that's why bagi alfalfa. Okay lah, betul. You? Timothy? Yeah. Okay. So, ingat macam ni. Alfalfa bila you nak bagi pada rabbit kamu, you ingat bila dah bagi alfalfa, you bila you pegang kamu punya rabbit dia kurus. Ha, bila kurus, boleh bagi alfalfa. Bila rabbit tu tak ada selera makan, dia macam lepas sakit, sedang sembuh, tapi selera tak ada, dia boleh bagi sikit alfalfa. Okay? Yang ketiga, macam rabbit, walaupun dia dah besar, dah setahun ke dua tahun, tapi kurus, boleh bagi alfalfa. Boleh faham? Baby kamu dekat internet, kamu baca artikel, dia kata baby rabbit kena makan alfalfa. Kena bagi alfalfa. Okey, boleh juga. Tetapi kalau sejak kecil kamu sudah bagi alfalfa, nanti makin besar dia susah nak tukar makan hay yang lain. Sebab sebab alfalfa lebih sedap, lebih wangi, lebih manis. That's why rabbit kalau dah biasa makan alfalfa, nak tukar timoti ke, hay lain ke, ambil masa panjang. Boleh tukar tapi ambil masa lebih panjang. Okay? So, alfalfa dia banyak protein, banyak kalsium. Protein, okay. Kalsium itu problem. Kalau kalsium banyak sangat, you punya rabbit kencing tu macam teh tarik. Kalau macam teh tarik, dia tak kalsium. Nanti kencing tu sudah kering, dia akan jadi warna putih. Putih itu ialah kalsium. Okay? So, kadang-kadang orang tanya, I punya rabbit kencing tu, kadang-kadang kencing transparent, clear punya. Okay? Kadang-kadang dia kencing macam teh tarik. Kadang-kadang dia even kencing warna merah punya. Pernah jumpa? Kencing warna merah. Red urine. Itu bukan darah. Itu ialah makanan. Dalam makanan rabbit itu ada banyak protein. Itu biasanya berlaku dekat rabbit yang masih muda, baby lagi. Sometimes dia kencing warna merah, warna orange sikit. Itu protein, itu bukan penyakit sampai hari ini. Okay? Boleh? Okay. Then, selain daripada alfalfa, lain timothy, orchard, botanical, apa lagi? Okay. So, semua tu berlainan jenis tumbuhan, tetapi fungsi sama, untuk bagi dia fiber sahaja. Kenapa fiber penting bagi rabbit? Kerana rabbit dia selalu jilat badan dia, bulu dia telan. Bila telan, dia akan kumpul dekat dia punya perut. Nanti dia susah nak keluar. Kalau you ada fiber, boleh tolong dia tolak keluar. Senang saja. You ambil tahi rabbit biasa tu, ambil, kamu pecahkan dia. Bila you pecahkan dia, tengok ada banyak bulu. Itu owner dia bagi rabbit dia makan aiskrim, makan roti, makan nasi, okey. Dia makan McDonald's. Owner tu makan McDonald's tapi dia makan isi tengah tu, roti tanah dia bagi rabbit makan. Okay, so this is a problem. Because makanan manusia kita makan, fiber kurang. Okay, tapi bagi rabbit makan, rabbit mesti suka. Sebab manis lah, wangi lah, banyak fat lah, banyak lemak lah. Okay, so itu akan attract animal pergi makan. So, tapi bila makan benda ini, fiber tak cukup. So, dia punya hay akan kumpul dekat dia punya stomach. So, lama-lama nanti ada blockage. Then rabbit tu akan slowly tak makan, tak minum. Then bye-bye. Okay? Boleh faham? Okay, lagi satu cara, jikalau lah you punya rabbit tak suka makan hay, bagi hay yang mahal-mahal pun dia pun tak nak makan. So, lagi satu cara you boleh buat ialah, you ambil itu petik papaya, tapi jangan ambil masak sangat lah.
ambil yang separuh masak crunchy sikit. Sebab Ravi suka makan crunchy. So you bagi that one, bagi dia makan. Kerana macam mana dia punya papaya? Jumlah terpulang kepada Ravi berapa dia boleh makan. Makan lebih sikit pun tak apa. Okay? Okay, kenapa nak bagi papaya? Betik, kerana betik dalam tu ada sejenis enzyme. Okay? Enzyme papain. Enzyme ini, bila dia makan, kalau ada bulu, sebab bulu ni buat daripada protein. So, enzyme daripada betik tu boleh lembutkan dia punya bulu. So, then slowly bulu boleh keluar sikit. Okay, itu satu, salah satu cara. Kalau betik tak nak juga, you boleh try nanas. Pineapple. Kalau pineapple susah nak cari, pergi supermarket, beli pineapple juice. Okay, pineapple juice pun boleh. Okay, pineapple juice dalam pun ada satu enzyme, fungsi sama macam papaya. Itu enzyme lain, panggil bromelain. Tak apa. Itu nama tak penting. Ingat, betik dengan nanas. Kalau you punya rabbit tak makan hay, you boleh bagi this too. Because if one can soften the hair more, then dia akan slowly keluarkan. Okay? Boleh? So, ada masalah sampai tahap ni, hay. Kalau macam, sebab saya pernah juga kasi makan dari siapa. Daripada baby punya bulu, tukar jadi dewasa punya bulu. Lepas tu, setiap tahun, lebih kurang 2 hingga 3 kali dia akan gugur bulu dia, tukar yang baru. Ha, kalau you pegang dia punya rabbit, you tengok dia punya bulu sudah jadi kasar, macam tak bermaya lagi, maksudnya dia slowly nanti akan gugur, tumbuh yang baru. Bila baru tumbuh tu, dia shining punya, lembut lagi. Ha, normal punya. Ada, ha? Okay. Next one, supplement. Okay, itu fresh vegetable and fruits. Tadi yang bagi daun pandan, ada yang owner, dia hari-hari pun ada bagi sikit sayur-sayuran ataupun apple. Tak payah bagi banyak, bagi sikit sudah cukup. Okay, sebagai dia punya tricks, snack dia. Okay, because rabbit ni, dia punya memory sangat bagus. Kalau you everyday bagi dia makanan sedap, dia akan tunggu makanan sedap. Pellet tak makan, hay tak makan. Dia tunggu saja you punya sayur-sayuran. Okay? So, you jangan bagi banyak sangat, bagi sikit. Kalau you sibuk sangat, okay, tak senang, dan tak payah bagi. Kerana pellet dalam tu sudah ada nutrien yang cukup untuk dia dah. Okay? Boleh? Okay, next one. Tai rabbit. Saya suka main tai rabbit. Dia tak busuk, number one. Okay? Number two. Sebab kalau you nak tengok you punya rabbit, ada makan ke tak, ada minum air ke tak, tengok tai dengan kencing dia. Pada waktu pagi. Waktu pagi you bangun sebelum keluar pergi college ke, pergi kerja ke, keluar makan ke, you tengok dia punya tray, kalau ada pakai tray lah. Ha? You tengok. Kalau dia punya tai banyak, kencing banyak, dia happy. No problem. Because dia ada selera makan. Kalau bila bangun pagi, you tengok semua bersih-bersih, makanan masih penuh, tai sikit saja, itu some problem happen. Boleh faham? Dan kalau you jumpa tai sikit tak banyak, kencing kadang-kadang tak ada, then you kena check tempat minum dia. Kadang-kadang sebab itu nozzle tu sudah sumpat, air tak boleh keluar, ataupun tempat yang dia isi air tu, mangkuk tu sudah terbalik ke apa ke, tak ada air. Okay? Rabbit macam ni, kalau dia minum tak cukup, dia tak mau makan. Dia tak mau makan. Okay? Kalau minum air cukup, tapi senang boleh minum, tapi dia tak nak minum. Mungkin juga itu air dalam tu rasa lain. Maybe ada rasa masam ke, ataupun rasa yang bukan biasa dia. Rabbit macam ni, dia minum, biasa minum rasa manis, dia mau manis saja. Dia tukar pahit, dia tak mau. So, sometimes air pan kita sebab ada klorin ke, ada bau, ataupun kita tambah vitamin ke, dia punya rasa
sudah kita sore itu kita nak minum juga. Boleh faham? Okay, cek air. Ha? Air sudah okey, tengok makanan. Sama ada makanan itu sudah basah ke, sudah basi ke, mudet ke. Okey? Air makanan pun no problem. Tapi tak tahu apa masalah dia tak mau minum, tak mau makan kan? You ambil rabbit tu, you ambil bagi ubat, itu syringe bagi budak makan ubat. You ambil air tu, paksa dia minum air. Paksa dia minum air. Then, you tengok sama ada nanti sebelah petang, dia ada start makan ke situ. Okay? Boleh? Okay. Tahi ada dua jenis. Satu ialah yang keras, besar. Okay? Lagi satu jenis ialah macam ini. Waktu tengah malam ataupun sebelah pagi. Dia keluar, patut rabbit tu akan makan balik. Tetapi ada rabbit juga dia produce ini, tetapi dia tak makan. Dia biar saja, pun ada. So, kamu jangan salah ingat, ini ialah itu cara berek. Tak. Okay, ini bukan cara berek. Ini hanya sikus frog sahaja. Okay, sebab ada orang selalu misunderstand. Ingat ini cara berek. Lepas tu, dia panik. Dia hantar pergi vet. Vet kata tak ada problem. Dan dia bawa balik. Dia pun panik lagi. Okay? So, suntik. Nah. Kan, siapa punya rabbit ada masalah gigi tak? Tak ada lah. Semua sehat lah. Okay? So, inilah masalah gigi. Kenapa boleh jadi macam ini? Dia number one. Dia mungkin ialah genetik. Okay? Masa kita beli rabbit, you kena check gigi dia. Okay? So, semua orang ada buku kan? Okay, take. Buka surat. Tidak. Sini. 19. Ini dah kan? You pilih gigi yang macam ini. Okay, gigi depan overlap gigi, gigi yang bawah. Macam kita cantik punya tamau. Ini tamau. Ataupun atas punya sudah ke dalam pun tak mau. Kita nak ke depan. Kerana gigi yang rapat dengan gigi yang dah masuk ke dalam, dia akan develop jadi gigi panjang. Dia akan develop jadi gigi panjang. Okay? Kenapa boleh develop jadi gigi panjang? Secara semula jadi, gigi atas dengan gigi bawah, mereka akan geser sama sendiri. So, dia tak ada gigi panjang punya masalah. Okay? Sometimes kita bela rabbit, dia jatuh. Dia punya jaw bawah terkena lantai. So, sudah sengit. Sudah lari. Lari sikit lah. So, bila alignment dia sudah lari, dia punya geseran sudah tak cukup, then dia akan develop. Boleh faham? Sebab secara genetik, rabbit punya gigi akan continue grow. Dia akan continue growing. Dia tak macam manusia. Manusia dah sampai ni je. Tak akan tambah lagi. Tapi rabbit, dia boleh tambah lagi. Okay? Macam gigi panjang ni, dia sudah bawa pergi doktor, sudah potong, sudah jadi pendek kan? After 2-3 minggu, tengok dia akan grow balik. Dia akan grow back. Alignment sudah lari, dia tak geser dengan betul, so dia akan continue grow. Okay. Gigi rabbit ada berapa? How many teeth of rabbit? Okay, banyak kan? Berapa? Okay, teka lah, teka. Empat. 28. Empat. Berapa? Bagi tahu lah. Siapa betul saya bagi dia satu set of hay. Hay tu RM30 nya. 28. Ha? 28. Ada jawapan lain? 16. Ada lagi? Tak ada. Jawapan dia ialah 28.
kat luar, empat kan? Pun salah. Patutnya ada enam. Dia dua atas, okey? Dua bawah betul? Dua atas, dua bawah kan? Kalau tengok betul-betul, dua atas tu, belakang ada lagi dua yang kecil. Okey? Dua depan, belakang ada dua jepit, atas ada empat. Sebab dia ada gesek, so belakang juga sudah jadi pendek. Sometimes alignment sudah lari, tak gesek dengan betul, you can tengok atas ada empat. Okey? Boleh? So nanti minta saya, jangan lupa. Check gigi. Okey? Maybe dekat internet you baca, oh, rabbit mesti mau gigit mineral stone untuk gesek gigi lah. Nak gigit kayu untuk gesek ke, tonic. Okey? Kalau dia keep on growing, that means dia mesti ada problem tak berkaitan dengan gigit tak gigit tu. Boleh faham? It's not related to benda chew itu, kayu lah, mineral, tonic. Okey? Okay, next one. Gigi sudah settle, ada masalah gigi? Oh, saya dah cerita depan, dah belakang dah tak cerita. Okay, belakang punya gigi macam gigi manusia juga. Untuk gesek punya. Okay, tapi saya pernah jumpa satu case. Gigi panjang, dia bukan berlaku di depan. Depan cantik, no problem. Belakang. Belakang punya gigi sudah tumbuh ke atas. Gigi atas tumbuh ke bawah. Macam pupuk. Ada juga. Boleh faham? Tapi itu kena pakai x-ray baru boleh nampak. Okay. Sometimes kita punya rabbit, dia akan dapati dia punya mata asyik berair lah. Basah berair. Okay. Kalau jumpa basah ada berair, kadang-kadang ialah itu K punya, itu dust menyebabkan dia berair. Kalau dia dah cuci dengan air ataupun contact lens punya air, dia masih tetap berair, keluar tears, dan dia boleh bawa pergi x-ray gigi belakang. Kadang-kadang gigi belakang ni, dia sudah tumbuh ke atas. So, bila tumbuh atas, dia kena cucuk dia punya tear gland. That's why bila tear gland asyik ada tear keluar. Itulah malocclusion di dalam. Ini malocclusion di luar. Boleh nampak. Okay, next one. Lagi satu problem jalan ini. Tadi kita kata nak bagi dia makan hay, betul? Lepas tu kalau rabbit tu jarang makan hay, dia punya bulu kebanyakan akan kumpul dekat stomach kan? Okay, dia akan berlaku ini. GI stasis. Gastrointestinal stasis. Stasis maksudnya static, tak gerak. Sebab makanan tak masuk. So, semua benda akan jam dekat sana. Dia tak dapat berak. Macam sembelit, tak dapat berak. Okay? So, bila this one, kita boleh prevent, ialah bagi makan hay. Kalau tak suka makan hay, bagi papaya ataupun pineapple. Dan dia boleh kurangkan chances untuk dapat ini. Kebanyakan rabbit sampai stage ini, rasanya lah bye-bye. Tak dapat buat apa-apa. Walaupun kita pump itu air untuk dia, dia pun okey, kejap tak okey. Sebab dia makan sudah kurang, minum sudah kurang, dia punya immune drop dengan cepat. Bukan ini bulu kill the rabbit, but ialah because dia punya immune drop kill the rabbit. Okay? So, kalau dia ada hay, kalau tak ada hay, you give the papaya and the papaya. Then you can prevent this problem. Okay? Okay, next one. Oh, tadi itu lah. This one. Low fiber diet. Okay? Factor yang menyebabkan GI stasis, low fiber diet. Yang tentang hay ke, lack of exercise tu tak banyak sangat. The most factor is the fiber. Dia kurang fiber, dia static semua. Then bye-bye. Okay? Okay. Okay, litter training. Siapa punya rabbit ada litter training? Tak ada.
lagi, dia tarik gambar lagi. Okey, bagus. Okey. Some rabbit, kebanyakan punya rabbit boleh little training. Bukan 100% lah. Still ada yang stubborn punya, tak mau punya pun ada. Okey. So, macam mana nak train? You cuba buat macam ni. You kurungkan dia dalam sangkar dulu. A few day, jangan bagi dia keluar. Biar dia kencing, tidur, makan semua dalam sangkar tu. Biar sangkar ada bau dia. After that, you buka pintu, biar dia keluar sendiri. Tapi mula-mula jangan bagi kompau rumah bangun besar lah. Bagi kecil-kecil cukup. Nah, kalau dia keluar, dia boleh main kat luar. Sekali you bagi kompau besar-besar, dia pun lost. Dia pun lupa di mana dia punya tandas. Dan dia akan buat tandas sendiri lagi. Sini satu, sana satu, sana satu. Macam you punya rumah bangun besar takkan tandas satu kan? Tandas kat ruang tamu ada, tandas kat bilik ada. Korang nak sustain your rabbit. Okay? You slowly dari from small compound then increase the compound become bigger and bigger. Okay? Kalau let's say lah, dari small compound dia keluar masih suka merata-rata, you kurung balik dia. Then after a few days, baru try sekali lagi. Okay? When your rabbit sudah biasa keluar punya, dia asyik mau keluar saja. Dia tak suka dia keluar. Okay? Tapi, you biar dia keluar sendiri. Okay? Biar dia tahu mana rumah dia lah. I pergi ke kedai aquarium. So, dia ajar saya pegang rabbit. Pegang macam ini. Dan dia, saya tanya kenapa pegang macam ini. Dia kata, rabbit punya perut very sensitive. Tak boleh sentuh punya. Kalau sentuh, nanti dia mati. Saya pun ingat macam itulah. Boleh maaf. So, itu cara salah. Jangan, jangan tarik telinga. Jangan tarik telinga. You boleh pegang telinga. You can hold the rabbit ears. Just to control sahaja. Tapi bukan tarik lah. You boleh support bawah. Boleh faham? Okay. Dan you boleh pegang sini tengah. Kan? Lepas tu, support bawah. Cepat-cepat naik ke badan. Okay? Kalau you biar rabbit gantung kan? Kadang-kadang rabbit tu akan, kaki akan gerak. Dia takut. Nanti dia akan stress tangan kamu. Okay? So, you angkat rabbit tu. Quickly, pergi badan. Boleh tak? Dan you hold tight. Hold tight. Dan satu tangan, kontrol kepala dia. Kontrol. Kadang-kadang rabbit akan sengit, nak lompat kan? Correct, nak lompat. Then you adjust dia, bawa balik. Boleh faham? Simple kan? Ini salah satu cara lah. Kalau you ada juga, boleh terbalikkan dia kan? Nak terbalik senang je. Kamu punya tangan, okay? Pegang. Okay, pegang lah. Nak pegang macam ni pun boleh, nak pegang macam ni. Boleh macam baby. Macam you tengok TV ke, kan? Kadang-kadang dan you letak rabbit macam ni kan? Correct. Dan you angkat dia, letak badan. Lepas tu, balikkan dia. Buka sikit biar dia masuk longkang. Dan macam ni. Dan you nak potong-potong. Potong. Jangan tarik telinga. Okay? You boleh pegang perut, boleh pegang bawah, dia punya high quarter, buntut sana pun boleh, no problem. Okay? Ada orang suka pegang macam ni. Tapi macam ni, kadang-kadang rabbit tu tak suka, dia akan sepak. So, bila sepak, then you stretch tangan kamu. Kalau you mau safe, letakkan badan. Ini paling safe. Dia pun kurang takut sikit. Okay? Boleh? Okay, you ada mandi rapid tak? Pakai shower ke, rejoice ke? Itu yang kecil lah, dia bukan saya tidak. Tak ada, spray saja. You ada mandi rapid juga? Berus. Okay, bagi saya, rabbit sendiri, dia tak ada, dia ada bau busuk. Dia wangi lagi. Okay? Number one, that's why saya tak mandikan dia. Sebab dia tak busuk. Number two, bila nak mandikan dia, ada rabbit dia memang suka air, dia enjoy. Okay, dia suka makan, main air. Tapi kebanyakannya dia tak suka air kan. So dia akan stress, dia takut. Okay? Okay, bila dah basah, kita nak keringkan dia, dia akan mati sebab panas. Jadi kita
ambil hair dryer. So hair dryer number one, dia ada bunyi dia, high frequency bunyi. It's safe. Dia pun takut juga. Dan stress lagi satu kali kan. Betul. So, since dia kena stress banyak, saya pun recommend orang tak payah mandikan dia. Okay? Just normal sikat sudah cukup. Jikalau lah sangat kotor dekat buntut dia kan, kadang-kadang kencing dia ke apa kan. Then dia just sometimes kalau spray kat rabbit, rabbit you pun happy dan no harm lah, boleh continue. Boleh faham? Just a normal sikat sudah elok lah. Okay? Nanti nak tanya tentang detail macam mana nak groom rabbit, nanti tanya kawan saya, MC lah. Dia professional groom rabbit saja. Dia dari Singapura. Dia pergi rumah ke rumah, groom rabbit. Dah banyak tahun dah. Okay? Saya jarang buat grooming. Kerana saya malas buat grooming. Okay? So, that's why tanya saya nak mandikan dia, saya terus kata tak payah mandi. Cuma saya malas. Actually pun tak payah lah. Okay? Tentang masalah rabbit. Boleh tanya? Rabbit punya Oh, rabbit boleh berkutu tak? Okey, kutu dia tak akan keluar sendiri punya. Okey, rabbit tak akan, kutu tak akan keluar sendiri. Kutu mesti datang daripada haiwan, tikus. Okey, tikus, maybe itu kucing liar, anjing liar, ataupun padang-padang. Okey, padang-padang pun boleh. Kalau jumpa kutu pun tak payah takut. Okey, tak payah takut. Pun jangan pergi mandi shampoo yang boleh bunuh kutu, jangan. Bawa pergi ke vet, doktor, suruh dia inject ubat ivermectin and then solve problem. Yang itu kan front line, ada banyak brand kan, jangan habis semua satu botol. Boleh faham? Sebab rapid kamu kecil ringan. Okay. Dia punya dosage tulis dekat kotak tu untuk baby kucing yang besar ke 2 kilo, 3 kilo kan. Dan dia kurangkan. Baby guna 20%, 30% sudah cukup. Jangan satu potong tu. Okay. Okay, ada masalah lagi? Baby tu, kalau you ada satu lagi rabbit B yang beranak juga lah at the same time. Then you boleh transfer anak tu pergi B punya. You boleh foster. Satu saja beranak. We don't know. There also ada baby. Until one day, they pop up from the baby. We don't know. There ada baby. Okay. Because you blur kat taman kan, you make it natural way. So that we hard to know that is that the rabbit is pregnant, when to deliver the baby. Correct. But you just make it, let it naturally. If lah, kalau you jumpa ada baby, ada mama rabbit, dia sudah lahir, dia tak mau jaga, you can try like this. You letak dalam satu kotak, then take the mama, taruh dalam sangka, and put the nest together dalam sangka. See whether the mama will take care or not. Okay? Okay, macam ni. Kalau you ada rabbit beranak, you try ambil mama tu dengan sangka dia, letak dekat tempat yang tak diorang lalu. Tak payah kacau dia. Dia take care. Because rabbit bila dia sudah ada baby, dia tak macam chicken. Chicken akan protect dia punya telur semua kan. Tapi rabbit no. Rabbit will stay away from the next one. Stay away from the next. Lepas tu at night kan, dia rasa sudah secure, dia baru lompat masuk. Dan itu baby rabbit baru suck the milk, minum susu. Dan itu mama dalam itu nest lah, less than 5 minutes. Itu baby dapat minum lah, tak dapat minum bye-bye. Macam apa juga. Terbalik mama rabbit, taruh baby rabbit bagi minum kan. Nah, itu pun boleh. Tapi not all the mama rabbit akan produce milk yang cukup. Okay, ada lagi? You bila sampai umur 3 bulan, 4 bulan dia start gigit kawan-kawan punya bulu kan? Separate saja. Separate sangka lain. Sekarang gigit bulu, nanti dia akan gaduh dah. Because rabbit dia ada teritorinya. Dia suka ada tempat sendiri. Dia
saya tengok semua rapid tu satu-satu. Kalau campur mesti gaduh wrestling sana. Mesti wrestling. Separate lah. Ya, ada lagi ke? Ada kawan saya, dia will ajar you macam mana groom rabbit. Kalau you berminat, you boleh bawa rabbit sekali pun boleh. Okay. Dia boleh tunjuk you macam mana groom. Because ada banyak owner dia kata susah nak potong kuku rabbit dia. Dia tak tahu macam mana nak terbalikkan dia. Bila terbalik dia start kicking. Dia boleh potong ada tolong. Dan aku boleh kurangkan panas.